kepada Tuan Fairuz. Bila waktu trade yang terbaik? Pagi, petang atau malam? Cikgu Rashid. Okey. Saya rasa ni soalan ni biasa orang akan tanya. Okey. Pasal ni trading ni, especially kalau newbie traders. Okey. Secara ringkasnya, okey. Kita saya tengok sama ada saya forex trading sessions. Okey, ada gambar kat sini. Okey, mungkin saya boleh tunjuk. Keluar kan, Bun? Ya, ada. Mana dia? Tadi saya nampak gambar. Oh, okey. Ada. Okey, so sebab saya kalau tunjuk gambar senang sedikit untuk orang faham. Okey. Secara kasarnya, okey, kalau tanya saya, time yang sesuai untuk trade adalah London dengan New York. Okey. Sebab apa? Sebab liquidity dia besar. Okey. Ramai retail traders, bukan retail trader, ramai bank-bank atau hedge fund akan masuk masa London Open dengan New York Open. Okey. Jadi kalau kita convert kepada time Malaysia, time yang sesuai untuk trade adalah antara pukul 2 hingga 4 petang. Okey, sebab London ataupun Europe session akan open. Okey. Lepas tu malam antara 8.30 atau pukul 9 sampai pukul 12 malam. Okey. Jadi siapa yang kalau ada kerja hakiki ataupun kerja office ataupun kerja lain, saya cadangkan cuma fokus pada waktu malam lah. 8 hingga 12 lepas dah dinner, okey, dah rehat, okey, lepas spend quality time dengan family, kids, dengan anak-anak, okey, dan kita boleh fokus untuk trade. Okey, walaupun saya kata 8 hingga 12, tak semestinya you all menghadap chart 8 hingga 12. Okey, mungkin pukul 9 malam tengok H1 candle close macam mana, okey, and then trade sampai 9.30 contoh. Lepas tu rehat kejap, tengok balik pukul 10. Lepas tu trade sampai pukul 10.30 ke 10 suku, okey. Kalau ini yang orang yang trade H1 candle lah, okay. And then, dia tak keluar screen yang satu lagi saya tunjuk Oh, okay, kejap. Ni screen foto tu. Sebab saya share kejap sorry guys, sebab dia tunjuk better saya share full entire screen, entire window. Okay, patutlah saya lukis-lukis kat sini, you all tak nampak. Okay. Keluar Okay dah. Bun? Okay. Patut saya tu lukis sorang-sorang. Okay. Sorry guys. Okay, kalau tengok kat sini, saya dah lukis tadi. Okay. So, untuk orang yang kerja office ataupun kerja pejabat, okay, kerja kerajaan, kerja swasta, fokus pada waktu malam, fokus pada H1 punya candle ataupun H4 punya candle. Okay. Tak perlu nak jadi scalper ataupun kalau nak jadi scalper boleh, tapi once dah ada pengalaman lah. Okay. Jadi trade time ni lah. Maknanya lepas H1 close, trade 15 minit macam tu, open position, set SL, set TP, forget. Okay. Lepas tu buka balik pukul 10 ataupun pukul 11 ataupun sebelum tidur pukul 12 malam, close semua position. So itu adalah cadangan saya. Okay. Tapi kalau once you all dah familiar dengan pergerakan market, dah orang kata analisa dah buat untuk seminggu contoh, then masa waktu rehat, waktu pejabat, okay, mungkin masa waktu rehat nak sembahyang asar ataupun tea time break, boleh trade London breakout session ataupun London open session, okay. So you dah tahu contoh gold, you all tahu, ini contoh saja bukan sinar. Katakan gold you all jangka bullish ataupun GJ jangka bearish atau EU di jangka bearish. Jadi kalau pukul 2, 3, 4 petang tu, kalau nampak ada candle rejection, mungkin boleh hantar askar satu sen, sell, letak stop loss. Bergantung pada swing high, previous swing high. Lepas tu biarkan. Malam tengok, kalau profit, close. Kalau masih floating, as long as data hit SL, then biarkan. Sebab long term ataupun mid term kita masih jangka contoh EU bearish ataupun GJ bearish, so boleh biarkan. Jadi itu adalah cara saya selalu akan ajar trader-trader barulah. Kalau tak ada masa, masih baru, just fokus waktu malam. Kalau dah ada pengalaman sedikit, dah tahu analisa, tanpa buka chart untuk tengok analisa, dah tahu dah sampai level, terus buka instant punya ni. Kalau dah sampai ke level tu,
orang kata unconsciously kita competent dan boleh buka. So orang yang lagi orang kata satu level ke atas, dia boleh buka even pagi pun sebelum pergi kerja. Contoh besok pagi kita kata contoh gold akan gap up ke bawah contoh, okay. So lepas pukul 6 pagi gold dah buka, pukul 7 pagi kita start nak pergi kerja, pukul 8 sebelum start office atau 8.30 start office, kita tengok gold masih dekat atas tapi kita nampak ada rejection dekat contoh 18.35 atau 18.40. Okay, kalau ada nampak macam standard rejection, just masuk satu sen punya lot, sell. Letak SL atas 18.43, okay, letak TP mungkin 18.25 ataupun 18.22 ataupun 18.20 pun boleh. Tapi nak sampai ke level ni dia bergantung. Kalau trader baru jangan buat yang tu. Sebab you all kena tengok ni. Jadi trade waktu malam bila ada masa. Tapi kalau second level punya trader, dia tak perlu nak tengok chart sangat, dia dah tahu level ni, dia boleh trade waktu petang. Kalau trader yang dah biasa trade, dia dah tahu level-level ni, ataupun dia dah buat analisa lengkap untuk 1 minggu, dan pagi sebelum masuk office dia dah trade. Sebab dia dah tahu level-level. Jadi tanpa buat analisa, dia dah tahu, oh okay, saya akan sell sebab dia dah kira dia punya stop loss mungkin dalam $5 kat sini, tapi dia punya TP $15. So 1 to 3. Jadi dia tak perlu risau. Contoh, kalau GJ katakan dia punya stop loss 152.9 contoh dia atas stop loss. Dia nak ambil TP dekat 151.5. Dia entry instant mungkin dekat 152.7 ataupun 6. Jadi bila price pergi ke atas ni, sell, letak stop loss, biarkan. Kalau dia masih tak turun, tapi kita percaya dengan analisa kita, okay, dan biarkan je. Sebab kalau kita stop loss pun, sebab tu stop loss tahu kena penting. Sebab kita tahu kalau kita salah, kita akan rugi cuma dalam $2. Contoh, sebab dia dalam 20 pip. Okay, saya just round up dia punya stop loss punya calculation. So kita tahu kalau kita untung, mungkin kita boleh untung dalam berapa ni, 70-50. Maknanya mungkin kita boleh untung dalam $12 ataupun $10. Okay, so risk reward agak cantik. Okay. Okay, Bun? Okey, baik. Terima kasih.